mula kita buka PowerPoint. Lepas tu kita buka Google. Lain selur lah pula. Okay. Google. Kita cari screen-o-matic. Okay, screen-o-matic. Atas ni screen-o-matic. Lepas tu start recording for free. Okay, lepas tu launch free recorder. Open screen launch. Nah, yang tak install dia akan install lah. Buka PowerPoint. Okey, lepas tu tu tengok dah ada dah tu. Ada dah video tu. Kalau tak ada, dia akan suruh kita pilih lah kamera untuk video. Okey, lepas tu kita buka PowerPoint. Ni kita boleh kecilkan ni skrin untuk kita record lah. Okey, ni PowerPoint. Slideshow. Okey, kita buat slideshow. Okey, ni skrin untuk kita rekod. Nah, kita besarkan dia. Okey, besarkan skrin untuk rekod. Ni untuk video skrin. Jadi kita pilih boost dua-dua. Okey, lepas tu kita rekod. Okey, rekod. 120 go. Assalamualaikum. Jadi kita nak test untuk rekod. Okey, dah siap rekod, kita pause. Okay, jadi done. Dan ni dah rekod, nak tengok dulu, kita boleh play tengok apa kita rekod. Assalamualaikum. Jadi kita nak test untuk rekod. Klik pada janji semua aja dah masuk. Okey, dah selesai, kita done. Publish. Dan save upload. Okay. Ni. Okay, save video file. Video file. Save as video file. Jangan upload ini juga. Okay, lepas tu kita pilih folder. Biasa kita pilih dokumen lah. Senang nak cari. Lepas tu publish. Ni kalau nak pilih folder sini. Browse. Ni folder dokumen. Ok, publish. Jadi dia akan duduk dekat folder dokumen lah, dengan nama hashtag 2. Ok, done. Ok, kita pergi cari ada ke tak ada. Dokumen hashtag 2. Ni hashtag 2. Assalamualaikum. Ada. Okey, selesai.